Semalam saya dikunjungi oleh Duta Finland. Finland hari ini nombor satu kualiti pendidikan di dunia. Jadi darjah satu sehingga tingkatan dua mereka tidak ada peperiksaan. Cikgu-cikgu tidak dibebankan dengan peperiksaan, tetapi cikgu-cikgu di sana berasa bangga untuk mengajar sekolah rendah. Kita hari ini cikgu-cikgu tak mau mengajar sekolah rendah. Nak, semua nak pergi sekolah menengah, terutamanya cikgu-cikgu graduate. Ini tak patut berlaku. Di Finland, cikgu-cikgu terbaik dihantarkan sekolah rendah. Kenapa mereka nak bina seawal sekolah rendah? Character building. Jadi cikgu terbaik, cikgu yang ada degree, yang ada masters, dihantar ke sekolah rendah untuk bina karakter. Dan murid-murid tak dibebankan dengan peperiksaan.